Dia nak ada ayam lagi. Mulut dia sangat cantik. Dia macam dia ada macam Burung awang. Burung Awang. Okey, sangat cantik mulut dia. Mulut dia. Dia dah makan pun dia lapuk, dia ngara lagi. Dia kalau dia makan mesti dia terberak tau. Adik gitu kakak adik. Benda tu pun nampak. Tengok apa tu? Hanya. Budak penuh dedak. Awang. Okey, pandai. Boleh tidak tak ada makanan daya? Aduh sikit. Aduh. Kuku dia sama. Ada bukan. Dah letak dia merata-rata. Letak dia biar dekat atas meja. Aisyah dah berani pegang belum? Ni, budak ni tak kasi pegang. Letak tangan kat tangan budak. Makan kuat. Bukan macam Minum air bio mineral. Wow. Tengok Aisyah tunjuk sini kat kamera. Sini. Tak, ni Aisyah cuba je. Sini nanti dia berak. Okey, makcik. Baik pula ambil tangan letak. Dia sangat hebat dan dia panjang kan. Bulu dia dah besar tapi ayah suruh potong. Jadi kau potong lah. Cepatlah nak ke tidak? Nak sini cuba baju. Baju. Mana? Baju. Ana berani tak nak? Di sini. Letak kat dia. Letak kat dia. Nanti. Oh dia. Tarik atas. Ayah buat tak payah. Nanti hijau pula. Mereka bergembira dengan burung awang. Kita rasakan dia sangat comel seperti baby boy yang biasa saya tengok. Tengok dia. Dia macam siapa tu? Apa tu? Man. Awan kecil lagi. Apa tu ada? Dia punya bulu sangat cantik dan berwarna. Angkat tangan lah, Bai. Dia seperti susu dia cerita dragon. Bagi ada pegang. Berusia dalam 1 bulan lah ni. 1 bulan. Dia sangat comel. Lepas. Cuba. Ada aku tangan ni je. Macam ni. Ada aku dia punya badan. Kau letak kat tangan dia. Bagilah. Jangan abang letak. Saya nak cuba ni. Nak cuba bunuh. Saya nak cuba. Cepat. Adalah. Buat. Ibu. Tak boleh. Nak guna. Tak payah. Nak main dengan dia letak ni nak. Boleh nak cuba. Cuba pula. Nanti Ubay nak letak kat mana? Dia nak pegang macam ni. Atas kepala? Dia tak boleh pegang macam tu, Dek. Dia burung ni bukan macam burung. Macam kakak buat tu, jari. Letak kat jari adik. Letak bawah dah, Aisyah. Letak kat jari adik. Jari adik. Adik ulur jari je. Ulur jari. Cepat. Buat macam Aisyah tu. Ulur. Dek, sini jari. Ana okey. Okey, untuk hari ini saja video untuk dengan burung awang. Besok kita kongsikan lagi memang gemuk. Makan banyak, suap tak berhenti-berhenti. Ramai yang tukar bagi makan. Ya, nak pegang. Oh, anak. Anak burung awang ni kalau kita nak kasih dia makan. Lepas makan mesti berak. Cuba. Yalah. Aisyah pun sama. Mana dia? Cepat kasih cicit. Aisyah, buat macam ni tu. Macam ni. Anak jadi satu. Okey. Okey. Kita tak pernah dengar. Okey. Dia tak selalu. Jangan pendek. Au. Dia congkak kat sini. Tengok
Ubay bagi Ubay cepat. Nanti dia tak puas hati susah. Okey, jadi dia naik. Kita tu je angkat tangan tinggi. Angkat tangan tinggi kat ayah. Sini tunjuk muka ayah. Tunjuk ayah. Baik. Sini tengok ayah. Dia sakit. Angkat tinggi. Tinggi Ni burung adik dah pegang cakap. Okey. Macam itulah. Okey. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Bye.